Kau kau tali tu ali tali lebih baik lah. Tak aku bila. Kain apa tu bila? Meyau tu jono. Kain apa tu bila itu? Tapi ya cakap aku ini. Ah, dah tu dah tu. Nanti tu dah. Go go. Nanti tu CBY lah. Nanti ya tu le. Si mah bo. Ya le. Orang orang yang ni si. Wah orang yang ni sah. Eh, tu dah kuat mah, dah kuat mah. Dah kuat lo ya, yo. Dah lah. Eh, tu, tu ni ada. Weh, tu, tu ni be, lari ke. Ya lah. Kau bilang, ya, ya dong dah.